Timbalan Pesuruhjaya pertama PAS Wilayah Persekutuan Haji Fauzi Abu Bakar untuk menyampaikan ceramah beliau. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih saudara pengerusi kerana mengumumkan sebagai penceramah payun terjun sekali lagi pada malam ini. Alhamdulillah, yang saya hormati tamu khas kita Datuk Tun Faizal, juga rakan sahabat saya dalam barisan SAF, ya, Perikatan Nasional Wilayah Persekutuan. Yang saya kasihi, sahabat saya juga yang dipertua PAS Bandar Tun Razak, Tuan Haji Syukur. Sahabat saya juga Timbalan Pesuruhjaya 3 merangkap ahli jawatankuasa PAS Pusat, Dr. Rosni Adam, saudara Tuan Syahrudin, ya, Timbalan bahagian, ketua bahagian Bandar Tun Razak, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, walaupun diberi sedikit masa peluang saya untuk bersama-sama pada malam ini, saya rasa ada hikmahnya saya berada di depan pada saat ini untuk memberi sedikit perkongsian yang ada dalam benak hati saya dan kepala saya sekarang, yang dekat dengan hati saya dan juga dekat dengan apa yang saya berurusan dalam urusan harian saya juga, iaitu pembangunan semula bandar, terutamanya bandar di Kuala Lumpur kita ni. Saya daripada Bangsar ke Wangsa Maju, Wangsa Melawati, kerana adanya urusan tahlil di atas pemberkian almarhum abang ipar saya semalam. Malam ni ada tahlil di sana. Dan saya teringat nak datang ke sini kerana nak mendengar kawan-kawan saya, sahabat saya berbuat perkongsian penerangan mengenai tajuk selamatkan negara kita Malaysia. Dan sangat teruja dengan apa yang telah saya dengar sehingga, dan ingin saya kongsikan lagi dengan saudara-saudara sekalian. Saya melalui jalan di sini ke Bandar Malaysia Baru ni, Kampung Malaysia Baru tambahan, ya. Saya lihat dah mula adanya flat di kawasan rumah-rumah kampung. Dan juga ianya banyak lagi bangunan-bangunan pembangunannya sebegini berlaku di Kuala Lumpur, terutamanya di mana-mana besar. Saudara-saudara sekalian, kita banyak mendengar tempoh hari, saban hari banyak dibincangkan mengenai URA, Urban Renewal Act. Urban Renewal Act ini ialah nak menggubarkan balik undang-undang kecil pembangunan semula bandar yang tidak ada lagi sebelum ni. Bandar-bandar yang lama yang selalunya diubah ataupun dibangun semula hanya untuk, katanya, untuk refreshkan balik pembangunan kerana untuk memenuhi pasaran permintaan dan supply and demand. Dan juga banyak perkara-perkara yang dapat mencetuskan kegiatan ekonomi di kawasan setempat. Tetapi satu perkara yang tidak dibincangkan dan tidak dijelaskan kepada kita ialah agenda yang sudah pasti ada di dalam segenap perusahaan-usahaan tersebut, ialah bagaimana mereka hendak manipulasikan demografi ataupun penduduk yang berada di satu kawasan. Nampak tak? Kalau kita lihat lebih terperinci, ya, setiap kawasan pembangunan ni ada, kalau di negara-negara luar lah, terutamanya mereka yang mengambil alih kerajaan kita, pada mula-mulanya dia bawa mari siapa? Kementerian Perumahan Kajian Tempatan. Mereka mengambil penasihat daripada Singapura, Singapura Development Board, yang mempunyai pengalaman bagaimana mereka merancang dan mengalihkan pembangunan di Singapura daripada Temasek
zaman dahulunya sehingga sekarang menjadi Singapura, yang mana peratusan pengundi dan penduduk orang Melayu di Singapura sudah menjadi minoriti, dan mereka sudah mencaturkan penduduk mereka ke tempat-tempat yang mana mereka tidak, mereka pastikan bahawa orang Melayu tidak dapat menguasai kuasa politik di Singapura lagi. Dan sampai sekarang kita dah lihat, lebih daripada 70 tahun kemudian, Singapura menjadi negara yang bukan lagi berwajah negeri yang asal Temasek. Dan inilah di antara nasihat yang mereka dapat. Dan kita lihat bahawa semua menteri-menteri perubahan dan kerajaan tempatan yang ada, kebanyakannya mereka ialah yang bukan orang Melayu. Kecuali sekali, ya dua je, saya tak silap saya. Dengan cadangan untuk mengadakan URA, Urban Renewal Act ini, yang akan dibentangkan, tak silap saya, sesi akan datang November nanti di Parlimen, mengambil contoh, mengambil pengalaman daripada akta daripada Singapura dan juga Hong Kong. Mereka tak ada tanah. Mereka di pulau. Buat apa sekalipun, mereka duduk dalam kawasan pulau. Mengumumkan ketibaan Ketua Penerangan PAS Malaysia, YB Ustaz Fadli Syahri. Silakan. Singapura, Hong Kong adalah pulau. Tanahnya terhad. Dan andai kata pembangunan semula bandar baru yang berlaku di negara tersebut memang pada sekarangnya sekarang memang sesuai. Sebab mereka tak ada tanah. Di antara apa kaedah mereka untuk menambahkan kawasan perumahan mereka ialah menambung tanah. Menambung laut untuk mendapatkan tanah. Dan di mana nak dapat tanah untuk menambung laut pula, terpaksa kena beli pasir dan tanah daripada negara-negara lain. Dan sudah pasti kosnya begitu tinggi sekali. Tetapi negara kita ni masih banyak lagi tanah kosong. Masih banyak lagi kawasan-kawasan yang belum ada penduduk yang memenuhi kawasan-kawasan penempatan. Tapi kenapakah nak begitu mereka begitu teruja sangat untuk mengadakan URA, Urban Renewal Act, demi untuk mencapai apa yang dikatakan untuk kesejahteraan penduduk di masyarakat bandar. Tuan-tuan dan puan-puan, akta pembangunan bandar ini sebenarnya yang tersirat lah, yang saya dapat lihat, yang tersirat. Sama dengan apa yang telah berlaku di Singapura. Mereka akan buat displacement ataupun pengalihan semula, perpindahan semula. 5 minit je lagi sebab utama sebab kita sampai dah. Saya kongsi juga 5 minit pun, minta maaf ya. Mereka akan mencaturkan kependudukan semula penduduk suatu kawasan tersebut. Dengan apa yang berlaku, yang sedang berlaku sekarang pun, mereka akan mengalihkan dan menyediakan tempat penginapan mereka, keluarga mereka, ke tempat yang baru yang telah dikira di mana nak hijrahkan mereka, kawasan mana, supaya satu hari nanti demografi ataupun peratusan penduduk satu tempat itu mereka dapat jangka, mereka dapat menguasai pilihan raya. Pernah dengar tak Razak mention? Razak mention dekat je kan? Dekat Ceras eh? Dekat Pil, Jalan Pil. Razak mention dulu adalah walk-up flat. Satu bangunan yang mempunyai 4 tingkat yang tidak ada lift. Panjat naik ke atas. Dan ada lebih kurang 400 keluarga di Razak mention yang dulu. Dan semuanya, kebanyakannya ada orang Melayu. 400 keluarga. Di kawasan yang hampir tak sampai 5 ekar. Apabila mereka mendapat kebenaran untuk merobohkan bangunan tersebut, dan tuan-tuan dan puan, nak merobohkan suatu-suatu kawasan penempatan ini mesti mendapat persetujuan penduduk, mesti mendapat persetujuan penghuni dan juga penduduk pemilik perumahan-perumahan tersebut. Dan kalau akta strata yang asalnya hendaklah mendapat 100% persetujuan daripada penduduk, baru mereka boleh, kerajaan boleh memberi hak kepada pemaju, kepada pemaju di atas asas untuk membina semua kawasan tersebut, untuk sama ada menaikkan lagi ekonomi kawasan tersebut atau meningkatkan lagi taraf hidup dan berbagai-bagai perkara-perkara yang dapat dijatakan di atas keperluan usaha tersebut, barulah boleh diberikan setelah mendapat konsen ataupun persetujuan 100% daripada penduduk.
Tapi kalau URA yang akan dibentang ni mungkin akan diturunkan lagi, dipanggil apa dia? Dipanggil sebagai apa nama, threshold. Threshold ini ialah ambang persetujuan di antara pemilik-pemilik perumahan tersebut hingga sampai ke 70% atau 75% atau malahan bawah lagi, untuk memberi kebenaran ataupun kekuasaan dia secara hak, legally, secara undang-undangnya, membenarkan kerajaan membina semula kawasan tersebut walaupun tanpa persetujuan daripada kesemua penduduk atau pemilik perumahan. Ini bahaya. Ini bahaya. Kalau kita lihat, Dirazak mention tadi, setelah diroboh 4 tingkat, 400 keluarga, berapa blok lah? 4 blok ke 3 blok. Kemudian mereka bina satu bangunan baru hampir 50 tingkat yang mempunyai hampir 4,000 rubuah rumah yang baru. Mereka ambil lah pula, dia pindahkan 400 keluarga ni ke satu tempat, mungkin dalam tempoh 2-3 tahun, dibiayai kos sewaan dan sebagainya, diberi sedikit pampasan di atas hak milik yang lama, dan mereka bagi tawaran atas unit-unit yang baru dengan harga yang diskaun. Tetapi penambahan penduduk di tapak yang sama yang hampir 5 ekar tadi, daripada 400 keluarga menjadi 4,000 keluarga. Dan kebanyakan ada keluarga-keluarga baru itu adalah bukan orang Bumiputera seperti mana yang ada di Dazak Mansion dulu. Ha, ini percaturan dipanggilkan demografi. Nak mengalihkan bagaimana peratusan penduduk satu kawasan lokaliti itu, mereka mendapat majoriti. Dan ini akan berlaku, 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 berlaku di banyak tempat di seluruh bandar-bandar baru. Seperti mana yang dimaklumkan oleh Ngah Koming, mengatakan bahawa 1,300 ekar kawasan yang akan dikenal pasti untuk dibangun semula di Kuala Lumpur, termasuk kawasan-kawasan yang pernah dibina oleh PKNS dan juga DBKL. Yang PKNS tu flat-flat lama. Macam tadilah Razak mention tu, PKNS yang bina. Setelah menjadi Kuala Lumpur Wilayah Persekutuan, maka DBKL yang bina. Semua kawasan-kawasan perumahan ini, 1,300 ini, yang merangkumi lebih kurang 139 penempatan, adalah tanah-tanah milik PKNS dan DBKL, akan diberi hak kebenaran untuk roboh dan bina semula di atas acuan yang mereka cadangkan kepada kerajaan. Tuan-tuan, saya, kawan saya Lembah Pantai, bagi saya 5 tahun saja kalau saya hidup panjang lagi, saya rasa majoriti pengundi Melayu di Lembah Pantai akan hilang, akan menjadi minoriti. Bukit Kerinci, kawasan orang Melayu, sekarang ditukar jadi bangsa South. Sekarang dipakai apa ni, Central Park. Yang naik itu semua bangunan-bangunan 40 tingkat, 35 tingkat, yang kebanyakannya tidak mampu dibeli oleh orang Melayu, yang harga 1.5 hingga 3 juta satu unit. Kampung Abdullah Hukum. Abdullah Hukum adalah sebenarnya yang pembuka Kuala Lumpur, bukan Yap Bahloy. Abdullah Hukum daripada Kerinci yang membuka Kuala Lumpur, mengestablishkan kampung Abdullah Hukum di sepi jalan raya, jalan bangsa dengan kereta api itu. Mana ada kampung lagi dah. Sekarang rumah dan juga surau Abdullah Hukum telah dipindah ke atas bangunan dah, Eco City, bangunan putih. Tak ada dah nama surau Abdullah Hukum. Nama Abdullah Hukum pun lenyap. Dalam dua generasi lagi, awak tak kenal ada siapa Abdullah Hukum. Tak ada lagi dah nama Abdullah Hukum di dalam haji, dalam benak hati anak-anak kita. Kenapa? Legasi dan peristiwa dan sejarah itu dihapus daripada hati dan pandangan manusia, terutama orang kita, orang Melayu. Saudara-saudara sekalian, di kampung Abdullah Hukum sekarang dan Eco City, saya bertemu dengan salah seorang orang Melayu kat situ selepas sembahyang pada hari Minggu lepas. Saya tanya, tuan tinggal ke mana? Saya tinggal kat Eco City. Saya tanya dia, berapa ramai orang Melayu tinggal dekat Eco City, tuan? Tak ada, tak ramai. Berapa harga rumah tu? Oh, saya sewa, dia kata. Berapa tuan sewa? Tak boleh cakap lah, dia kata. Dengan hanya 2 bilik sahaja, 1,000 kaki persegi, sewaan saja yang kawan yang saya tengah, saya awak tu lah, 4,000 sebulan sewa. Mana orang Melayu boleh sewa? Mana orang Melayu boleh beli tanah perumahan macam tu? Ini di Kerinci, kawasan saya. Dan tuan-tuan, masa sudah tamat. Demografi ini merupakan satu agenda sulit, agenda yang silence agenda daripada pihak mereka untuk displacekan, untuk memisahkan demografi orang Melayu di kawasan bandar
supaya besok satu hari nanti semua kawasan-kawasan yang dibangun semula kebanyakannya adalah menjadi milik majoriti bukan Melayu. Jadi tuan-tuan puan-puan, berilah kesedaran kepada semua sahabat-sahabat, saudara mara kita, anak-anak kita supaya ambil tahu pasal politik. Kerana banyak bila saya bercakap dalam kawan-kawan saya, kawan-kawan sekerja saya, sikit-sikit cakap pasal politik, oh ini politik, no, nothing to do with business. Kata, kau besok, kau tak nak cerita pasal politik besok, rumah kau pun tak ada nanti. Jadi sekadar itu sajalah nak bagi pada tuan, pengucap utama kita, KP kita, YB, Ustaz Fadli Syahri kita, supaya sedikit sumbangan untuk mengisi mata masa sehingga ketibaan YB kita tadi. Ingin saya kongsikan, berilah perhatian kepada politik, beri kesedaran kepada politik bahawa orang Melayu wajib mengambil berat mengenai kepentingan politik orang Melayu dan Islam. InsyaAllah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Allah.